Lepas tu bilik ni dulu. Hari Senin ni jom hari pay boleh? Haa boleh. No? Boleh dah jadi tukang elektrik. Excuse me. Cantik tu. Siapa dah? Maknanya aku tengok awan tapi tak pula. Ni dia nak cari jersey kat boyfriend dia. Yang single ikut je. Kita layankan je. Kita single, kita ikut je. Ni wang ni. Boyfriend dia sila. Hari ni nama dia? Chinese dia tengok effort girlfriend awak ni. Ya. Tuan meraja kita orang ni, tuan penat ikut dia. Coklat dah. Kita ambil earling tu, satu coklat kecil, satu. Guys, kita orang single. Tapi lelaki kat luar sana ni, dia tengah explain. Diorang tengah tengok bola sama-sama. Lepas tu lelaki dia tolong explain kan. Tak, tak boleh. Tak boleh bilik. Dia boleh lah. Tak boleh juga. Welcome to my paradise. Paradise apa? Late. Mak baru balik kerja. Breakfast. Sabar dia dekat gambar. Gambar pun hilang dah tu. Maksud dia besar. Ada kamu punya friend. She got the white tongue. Tolong pihak ATM garau. Tolong saya dipisahkan, tahu tak? Saya dipisahkan. Dia seorang yang dipisahkan. Pisah apa perform? Layanlah saya, Kak. Tak nak. Yang seorang tu, Elly ni seorang tu. Janganlah. Amin, amin. Semoga Elly seorang. Aisyah, Aisyah. Eh, dipotong gambar ais krim tu. Nak, nak. Cah. Mal, mal. Wani, wani. Wani, bye. Dira, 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 dira. Kamila, Kawan saya, kawan saya. Kawan saya, kawan saya.
kawan saya. Kawan saya. Hello Amira. Amira, tada. Ada apa lagi bunga? Kau tak ada apa-apa. Kamira. Ketum tak ada. Tak ada. Tak ada. Thank you, Mira. Thank you, Mira. I like when the sun hit my head, It's raining so hard. I like when the sun hit my chest, I like when the sun, I like when the sun hit my head, I like when the sun hit my neck. Wah, macam pes betting. Sundown like some Air Maxes. 97's like the year that I flew. I'm down for the week. Baby girl, like where you at? Baby girl, like how you're free.